Assalamualaikum Haliza. Apa khabar? Alhamdulillah. Okey Haliza, seperti yang kita tahu sebutan tajwid idgham tu semua sangat penting ya. Tadi yang para kedua tadi ada out banyaklah, then you continue, then you pick up balik at the end. Pitching ada lari lagi dan mata Haliza tu nampakkan kebimbangan dan you look worried on stage. There's certain part kurang berkeyakinan sikit ya. Dan ini bukan saja bila kita nyanyi untuk senyum, tapi Haliza tunjukkan pada penonton yang Haliza punya kelemahan. You shouldn't be that way. Tapi first time ni you sing, you dance, permulaan yang bagus and you look nice. Okay. Dia tanya apa kata Hatan. Silakan Hatan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Haliza, awak masuk mula-mula tu bagus. Verse awak yang pertama tu bagus. Mantap eh? Tapi vokal awak tidak konsisten. Bila awak start menari je, awak dah tak ke mana awak terbang eh? Lepas tu cuba try larikan. Saya tahu awak peminat Siti. Larikan pengaruh Siti dalam nyanyian awak. Boleh? Okey, terima kasih Atan. Okey, Fauzia Dato' Ahmad Daud OG, silakan. Assalamualaikum Liza. Waalaikumsalam Pak Cik. Liza, saya tak happy dengan persembahan awak kerana saya tahu awak boleh buat lebih lagi. Okey, pertamanya ya Liza, tenaga awak begitu kurang. Saya tak tahu kenapa. Mungkin kerana awak tidak kelihatan selesa, awak nampak takut, mungkin kerana baju tu terlalu panjang. Okey, kemudian tu awak tak buat artikulasi ke? Dari artikulasi, phrasing, konsonan semua awak tak buat ke? Warm up tu semua. Penting tu lagu-lagu begini dek ya. Sebab kadang-kadang tu macam awak telan lirik awak tau. Okay? Kemudian tu nampak awak, it's a universal song. You're supposed to be happy. Tak nampak awak rasa happy. Kemudian ada masa yang sepatutnya awak berganding dan bergabung dengan penari. Kerana itu merupakan masa awak untuk menunjukkan apa yang Haliza boleh buat. Tak dapat. Jadi penghayatan diri lagu pun cuma okey saja. Ekspresi memang nampak takut-takut. Mungkin awak bermain di minda awak, oh lirik Spanish ni. Okey. Jadi saya tahu awak boleh buat lebih baik lagi Liza. Percubaan yang berani. Saya nak tengok yang lebih baik lagi minggu hadapan. Okay.